All right. So review bunga api masuk angin. Betul. Jomlah kita habiskan benda ni sebelum masuk angin. Tak kononnya nak pest control tapi ada better method. Kita bakar terus satu ladang. Fire in the hole. Fireworks. Ini sebenarnya bukan fireworks. Dia ada nama dia. Firecracker yang fire stick. So kena makan dua. Alah, korang patut boleh dealing kan? Double firework. Kenapa? Main bunga raya. Main bunga api. Raya itu macam apa? Macam bunga raya. Yang itu satu. Macam ni. Datuk nak macam mana? Aku kena gembira seseorang. Aku rasa bunga api masa aku kecil. Warna-warni kot. Betul banyak ingat kita kena ajar Eddie. You know what? Apa kata kita simpan kat tungkai je esok? Tapi beli lilin. Esok. Esok nak buat makanan apa? Kena plan. Kalau nak buat, nak bed panda lagi ke? Panda aja lah. Sekarang senang. Sebab kita turun Pinang Hill tu dah nak lebih. Kan? Sampai wali umar about that time. Oh, nak? Kan? Tapi yang ni macam apa? Hei, ada lagi. Siapa nak datang? Kena goyang. Kena goyang. Come, where's the cat? Come cat. Want to play? Come cat. Bunga api kau masuk angin. Bunga api kena, aku kena goyang mau dia keluar. Kau dia. Wei. Tapi ada tim ni tu. Kadang boleh pecik ke? Oh, yeah. Okay. You know my brother pernah bakar my hair dengan benda ni. Yeah. It burn my hair with bunga api. Kita kena ada lilin sebenarnya. Selamat Hari Raya. Okay, I just want to confirm. Give me one. Sambil mengatur kena main ni. Nak. Umar Rani nak call aku. Umar Rani tak... Mak aci tu pun. Dah biasa main dengan anak. Anjay je. Keluar. Dia kena goyang. Dia macam tebuk. Dia keluar. Yang ni lagi so, yang ni lagi seronok daripada yang tu. Yang tu macam bodoh-bodoh. Lepas tu kena pukul. Apa kena goyang-goyang? So apakah reaction kimia yang berlaku menyebabkan dia keluar macam ni? Okay, to confirm, ada tak orang nak check microphone wireless dekat auditorium? Okay, sebab kalau betul ada orang dah cuba, confirm it's working, we don't have to rushing balik. Nanti rushing lah. Nak tak payahlah. Zoom tu is working already, kan? Same setting as today. Yeah. Yep.
Cuma fiber tu dia tak tak clear. Ke ke kena macam ni. Tadi clear tak gambar? You mean the zoom. Tak sangat. Tapi dekat phone je clear. Dekat phone je. Dia pun lepas tukar yang setting to HD. Oh, tukar guna setting HD lah. Wah, kan? Macam tu. Ambil. Macam. Sebab tu nama dia bunga api. See, it looks like flower. Salah. Kesian. Aku patut ajak Jen kan benda ni, tapi dia ada kerja sekolah. Biarlah. Bukan, tak, dia ada. Dia orang kena talk kan? Macam aku lah kalau ada benda kan aku jadi gila. Kesianlah tu. Yeah. Banyaknya ada. Kita nak bakar sekali semua. Kita simpan tu esok malam sikit. Dah lah tu. Simpan esok. Lama juga dia tahan ni. Jadi matang lama. Tengok asap macam ni lah yang patut halau. Maksudnya kita kena main banyak. Weh, tak. Tak yang merah ni banyak sangat. Yang itu tak banyak. Ah, itu kita guna yang. Yang ni, yang ni yang banyak asap ni. Oi, tu. You know if you pray to ancestor banyak dah doa sampai. Banyak datang. Ush. Find a hole. Asap macam tu lah yang aku nak tahu. Kau salah beli bunga api rupanya. Ui, terang. Ni asap dia yang nak untuk buat pest control tu. Okay, that's worrying. Kan untuk apa lah nyamuk? Can we burn the cat? Dah lari lah. Kenapa dia lari? Doa macam tu. Doa. You have any wish? Cat tu dah lari ke? Dia terkebang. Cat! Come on, cat. Wait, driver pergi keluar mengetih lah tu. Tak ada. Kau mengetih lah tu. Right. Hazardous lah benda ni. Ada. Oh. Okay. Weh, jangan surprise agak macam tu boleh tak? Kenapa dia macam tu? Dia macam makin lama dia makin. Woi. Kenapa dia kena flashing macam tu? Ya. Yang surat penghargaan tu bila nak bagi? Friday ke? Penghargaan apa? Ni the top one yang tadi.
yang tak, I do not know sebenarnya requirement ni apa. I just said to Zulkarmi kalau perlu. So, sebab this staff they can claim for CPD, but I'm not sure talk ni boleh claim master CPD tak? Top Andy ke top light? I think Andy. So Andy kalau Andy kena buat dulu selalu. Bukan selalu. I do not know nak content apa sebab CPD tu dia kena ada requirement in order for them to get marks. CPD tu critical point development. Okay. So Dr. Zul ada template dia, just we just draft and then you sign. Yeah. Ha? Apa semayang? Tak, dia ada hari itu. Semayang apa? Tak ibu buat tu. Bakar ni. Oh. Ibu bukan bakar colong ni. Dia ibu. Dia punya tu. Itu akar depan tu. Semayang. Sekejap kita pasang bunyi loceng tu. Ting. Lagi. Satu kampung dulu. Weh, kita kemas benda ni. Simpanlah. Okay, that's all for review for today. Esok kita main dengan KJ. Albenheim.